Okey, untuk contoh 16B, kita ada dua pula. Yang pertama punca 3. Okey, yang kedua ialah punca 2. Jadi dua benda tu benda yang berbeza. Jadi kita kumpul yang sama sahaja dengan yang pertama tadi, 5 punca 3. Okey, yang sama sebutan dengan dia ialah negatif 3 punca 3. Kita susun dekat-dekat. Tambah dengan 2 punca 2. Lepas tu kawan dia ialah punca 2. Okey, yang penting nilai depan ni. Okey, 5 tolak 3 dapat 2. Nilai ni kita salin saja. Kemudian 2 punca 2 tambah punca 2 dah jadi 3 punca 2. Antara sebutan pertama dengan yang kedua ni kita dah tak boleh selesaikan. Dia umpama kalau kita ada 2x tambah 3y. Yang ini dah tak boleh nak selesaikan. Jadi kita tinggal saja jawapannya begini. Okey, boleh faham? Faham, bagus.